disunnahkan yang ketiga disunnahkan bagi orang yang hendak berdiri menuju rakaat ke berapa pun ha. kan selepas kita uh, apa ni kalau selain daripada tasyahud contoh kita rakaat pertama kita dah rukuk i'tidal kemudian kita sujud kemudian kita duduk di antara dua sujud kemudian kita sujud kita nak naik rakaat ke kedualah tadi kita rakaat pertama kan jadi disunatkan untuk kita duduk juga dalam keadaan seperti mana duduk di antara dua sujud sekejap. Kemudian baru kita nak naik. Ada juga orang kadang-kadang daripada sujud je terus bangun. Tak, taklah membatalkan solat. Tetapi benda tu khilaf sunnah. Maksudnya Nabi buat begitu. Maksudnya Nabi duduk di antara dua sujud sekejap kemudian baru bah, baru bangun untuk rakaat yang ke, kedua. So rakaat kedua tak adalah sebab rakaat kedua ada tasyahud. Sebab kita dah memang duduk dalam keadaan tasyahud. Habis tasyahud kita akan terus bangkit untuk rakaat yang ketiga ketiga. Sama juga kalau empat rokaat, maksudnya nanti bila kita nak turun, nak naik ke rokaat yang keempat, ya. Kita akan duduk sekejap uh, dalam posisi duduk di antara dua sujud ini, kemudian barulah kita kita naik. Maka itu adalah sun sunnah. Baik. Uh, sujud uh, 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 maafkan saya. Uh, duduk itu disebut sebagai apa? Duduk istirahat. Uh. Namun tidak ada zikir khusus di dalamnya, selalu sebab dia dalam tempoh yang sekejap. Dan amalan ini ditetapkan dalam tiga hadis. Maksudnya perbuatan tersebut berdasarkan hadis Nabi SAW. Apa dia? Daripada hadis Malik bin Al-Huwairith. radhiyallahu an. Dia sebutkan bahawasanya dia melihat Nabi. Maksudnya dia nampak macam mana Nabi salat. Nabi SAW salat. Dan kemudian jika sampai pada rokaat yang ganjil dari salatnya. Yalah satu tadi kan. Nak naik, nak naik kedua. Beliau tidak bangkit berdiri hingga duduk sejenak. So duduk sejenak inilah yang kita sebutkan tadi duduk istirahat iaitu duduk dalam keadaan kita sedang posisinya dalam keadaan seperti duduk di antara dua sujud. Rehat sekejap kemudian barulah kita naik untuk meneruskan uh, rakaat yang seterusnya. Dan ianya berdasarkan hadis riwayat al-Imam al-Bukhari. -Bukha, al Begitu juga Malik bin al huairith radhiyallahu an adalah orang yang meriwayatkan sabda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam sebab nak menunjukkan bahawa dia ni adalah antara sahabat yang mana kalau dia meriwayatkan hadis tentang solat ni kita katakan antara yang kuatlah sebab dia juga yang meriwayatkan hadis sallu kama raaitumuni usalli so jadi dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan solatlah sebagaimana kalian melihat aku solat so maksudnya dia adalah orang yang orang kata particular ataupun detail dalam melihat bagaimana keadaannya Nabi sallallahu alaihi wasallam solat. Ya, Tuan Haji. Sa'idi doa ya. Uh, Okey begini. Sebab kita tahu hadis ni dia dibahagikan secara umum. Pengkategorian hadis ini secara umum dibahagikan kepada tiga. Satu hadis qawli Iaitu Nabi sebut Para sahabat dengar Dan mereka sampaikan hadis tersebut Yang itu disebut sebagai hadis qawli Iaitu Nabi sebut Nabi tuturkan perkataan tersebut Yang kedua adalah hadis fi'li Iaitu hadis yang mana Nabi tunjukkan perbuatan Sebagai contoh Nabi ambil wuduk Nabi tunjukkan cara uh, Apa ni uh, Cara solat macam tadi Begitu juga Nabi tunjukkan cara menunaikan haji. Baik. Bila mereka melihat Nabi buat begitu, sebab itu dia sebutkan, dia riwayatkan marfok. Sebab dia nampak Nabi buat. Nabi tak ceritakan perkara tersebut. Ha, sebab itu dalam bentuk ini dipanggil hadis marfok. Iaitu hadis itu meskipun disebut oleh sahabat, tetapi hadis itu seakan-akan seolah-olah Nabi buat benda tu. Sebab dia nampak Nabi buat. Ha. So itu yang disebutkan sebab dia riwayatkan secara mar marfok. Jadi bila dikatakan secara marfu' maka dia nya kita katakan sanad. Dia tidaklah berhenti kepada sahabat saja. Tetapi ianya bersambung disebabkan sahabat tu nampak Nabi buat. Jadi dia ceritakan. Nabi tak ceritakan kepada dia tapi dia nampak. Macam kes tadilah sallu kama raaitumuni usolli. Dia nampak macam mana Nabi solat. Kemudian dia dia ceritakan pada pada orang lain. Kalau Nabi sebut senang betul tak? Nabi kata innamal a'malu binniyat. Ada sahabat dengar. Mereka hafal dan mereka sampaikan kepada kepada sahabat-sahabat yang lain ataupun al islamu ala khamsin nabi sebut sahabat dengar dia hafal dan kemudian dia sampaikan tapi perbuatan ni ialah nabi tak sebut nabi tak cakap nabi buat jadi mereka sahabat yang ada pada ketika itu yang melihatnya maka dia merekodkan perkara tersebut satu selalunya hadis-hadis yang berkaitan dengan uh, perbuatan nabi ini selalunya akan di, dimarfu'kan ha selalunya begitu juga macam Kes-kes kalau hadis-hadis yang kalau para sahabat dia sebut tentang apa-apa ganjaran sebagai contoh uh, katakanlah buat begini-begini akan dapat ganjaran sebegini. Meskipun sahabat yang sebut tetapi kebanyakan ulama dia akan mengulas bahawa hadis tersebut, riwayat tersebut adalah marfu sebab apa? Sebab para sahabat dia tidak akan tahu ganjaran-ganjaran yang akan diberikan, melainkan ianya adalah melalui wahyu daripada Allah subhanahuwataala betul tak? Jadi apabila perkara tersebut adalah bersifat perkara yang ghaib sebagai contoh selalunya kalau disebut oleh para sahabat maka ianya akan dimar marfu'kan sebab para sahabat dia tidak akan tahu perkara-perkara ghaib ini pahala ini pahala itu dapat ganjaran ini melainkan ianya diberitahu oleh siapa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu alam boleh je <laughs> okey kita sambung so Malik bin Al-Huwairis radhiyallahu anhi ini adalah sahabat yang meriwayatkan hadis bila Nabi SAW sebut sallu kama raaitumuni usolli. Nabi sebut kemudian mereka melihat bagaimana Nabi SAW solat. Dan disebutkan di dalam uh, kitab Al-Um Nabi SAW bila dia solat bila mana di, diturunkan tentang pensyariatan solat dan Nabi SAW nak ajarkan kepada para sahabat Nabi akan naik ke tempat yang tinggi sedikit. Nabi akan naik ke mimbar baginda dan Nabi akan solat di situ untuk menjadi apa? Sebagai para sahabat yang lain akan nampak macam mana Nabi, saw solat. Kemudian dalam beberapa masa selepas itu bila proses pengajaran itu telah selesai para sahabat pun dah tahu. Kemudian Nabi akan solat seperti biasa balik di kata apa di, di tempat di tempat yang asal. Ini ada disebutkan di dalam uh, di dalam al-um perbahasan tentang uh, bagaimana bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dia diajarkan solat kepada para para sahabat. Baik. Kita sambung sedikit. Juga hadis Abu Humaid As-Sa'di yang diriwayatkan oleh Ahmad dan juga Abu Dawud serta sanadnya dinilai balik dinilai baik oleh Syekh Ibn Bas. Syekh Ibn Bas ni tuan-tuan dia adalah bekas mufti uh, Arab Saudi yang yang sebelum ni lah. Uh, dan dalam hadis itu Abu Humaid menceritakan tata cara salat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyebutkan tentang jalsatul istirahah. Maksudnya ada ada hadis lain juga yang menyebutkan tentang duduk isti istirahat ini. Maksudnya sebelum nak naik ke rakaat yang seterusnya itu ada uh, yang kita sebutkan jalsatul istirahah iaitu duduk istirahat ini. Dan ketika itu di sisinya ada 10 orang sahabat dan mereka semua membenarkannya ini di antara yang semakin menguatkan kesunnahannya. Maksudnya ketika mana Nabi buat tu, ada ramai sahabat yang melihat uh, caranya ataupun tata caranya solat Nabi SAW dan ketika mana Nabi nak naik ke rokaat yang kedua itu, so Nabi akan duduk istirahat sekejap dan kemudian barulah naik, Nabi naik untuk meneruskan rokaat yang kedua. Uh, begitu juga di dalam kitab Syarhul Kabir, dikatakan ini adalah hadis sahih, maka ia harus diamalkan. Baik. Dan perkataannya jika sampai pada rokaat yang ganjil dari solatnya yakni dari rokaat pertama atau ketiga. Maksudnya rokaat pertama nak naik kedua dan begitu juga ketiga nak naik ke rokaat yang keempat. Beliau tidak bangkit berdiri. Maksudnya Nabi itu maksudnya dia akan duduk jelasatul istirahat tersebut. Yakni menuju rokaat kedua atau keempat hingga duduk se sejenak. So ini yang disebutkan dengan duduk istirahat iaitu Nabi tidak terus bangun untuk uh, maksudnya daripada sujud tu terus naik terus tidak tetapi nabi akan duduk dalam keadaan posisi duduk di antara dua sujud sejenak kemudian barulah nabi sallallahu alaihi wasallam akan bang bangkit baik uh, dan perkara ini penulis juga sebutkan ada perbezaan pendapat mengenai kesunahan jalsatul istirahah ini maksudnya ada yang ulama kata mungkin sebahagian mengatakan bahawa daripada sujud itu terus terus naik tak perlu untuk duduk istirahah tersebut Cumanya penulis sebutkan pendapat yang benar adalah yang menyatakan bahawa ia adalah sunnah secara mutlak. Sebab apa Nabi buat? Para sahabat nampak. Maka dia secara mutlak menjadi sun, sunnah. Dan hal ini berdasarkan hadis Malik tadi yang kita bacakan dan juga Abu Humaid tadi yang telah disebutkan. Di antara ulama' yang merajihkan kesunahannya, maksudnya nak menunjukkan bahawa ianya adalah sunnah, memilih perbuatan tersebut adalah sunnah, maksudnya rajih ni. Secara mutlak siapa? Antaranya adalah Al-Imam kita, Al-Imam Nawawi rahimahullah. Begitu juga Al-Imam Syawqani, Al-Imam Ibn Baz dan juga al Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahumullah. So kesemua mereka ini kalau dalam dalam uh, dalam barisan nama-nama ini, Imam Nawawi dan juga Imam Syawqani ini ulama' ulama lama lah. Sebab Imam Nawawi kurun ke tujuh. Dan Imam Syawqani ini tak silap saya kurun ke sepuluh ataupun sebelah begitulah. Wallahualaikum saya, saya lupa. Dan Ibn Bas ni baru lagi uh, tahun 19 uh, apa ni 90 lebih. Dan begitu juga uh, Syekh Nasiruddin Al-Albani pun sama tahun 90-an dia pun meninggal tahun 90-an. Dan Lajnah Daimah lil Buhus Al ailmiyah wal Ifta. Lajnah Daimah ni adalah boleh kita katakan kalau kita di Malaysia ni kita ada pejabat mufti wilayah, kita ada jabatan mufti uh, jabatan mufti wilayah, jabatan mufti Selangor. Tapi kalau di luar negara dia orang ada satu saja. Uh, dia orang tak ada pecah-pecah ikut negeri kan. Sebab kita ni pembahagian bidang kuasa agama tu kepada kerajaan kerajaan negeri tapi kebanyakan kalau negara-negara Arab mereka hanya ada satu saja majlis fatwa yang akan bersidang dan akan akan mengeluarkan fatwa sama juga di Jordan pun sama mereka ada mufti al-am mufti umum maksudnya mufti Jordan lah kita katakan kalau kita ni ada mufti wilayah mufti Selangor dan mereka ini boleh dikatakan berada pada satu tahap yang sama kerana apa mereka adalah boleh dikatakan Orang yang menasihat menasihati para Sultan yang ada di negeri-negeri tersebut. Jadi mereka bidang kuasa mereka adalah terhadap negeri negeri itu sahaja. Sebab itu kalau kita tengok ada sahaja fatwa-fatwa di sebahagian negeri ini berbeza di antara satu sama lain di Selangor lain kadang-kadang di KL lain kerana apa kerana perkara inilah sebab kita bidang kuasa itu diletakkan kepada negeri-negeri. Uh, Jadi walaupun kalau tuan-tuan pernah dengar juga kita ada je Majlis Fatwa Kebangsaan, tu, tak tuan-tuan? Yang menghimpunkan para-para mufti yang ada di Malaysia daripada setiap negeri. Tetapi apa yang diresolusikan ataupun apa yang di diberi uh, ataupun apa yang difatwakan ataupun apa yang di dikeluarkan hukum daripada perbincangan tersebut sifatnya tidak mengikat. Maksudnya boleh saja kalau lah kata dalam Majlis Fatwa Kebangsaan kata perkara ini adalah tidak boleh tetapi kalau negeri lain dia tak bersetuju dengan pandangan tersebut dan dia nak fatuakan dalam negeri dia kata boleh tak ada masalah kan so benda uh, perkara ini orang kata apa uh, berbeza dari sudut bidang kuasa sajalah uh, tapi kalau ada majlis fatwa kebangsaan sekalipun ianya tidak bersifat mengikat Lepas tu yang kalau kita lihat uh, dalam bab apa ya eh? sebagai contoh uh, ASB sebagai contoh. Ada yang tak membenarkan mengu, uh, tak uh, tak membenarkan apa ni uh, me, apa ni melabur di dalam ASB. Ada sebahagian negeri tak membenarkan. Tapi kalau wilayah dia benarkan tak ada masalah. Cuma cukup waktu bayar zakat lah kalau dah sampai waktu ni kan. Tapi ada sebahagian sebahagian negeri dia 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 tidak menerima maksudnya pelaburan pelaburan ASB tersebut. Banyaklah kalau kita nak tahu ni kita kena korek fatwa lah. Kena tengok pergi ke pejabat mufti tengok fatwa apa yang telah mereka fatwakan uh, dalam pada tahun-tahun tersebut kan cuma ni bila, bila kita bincang tentang fatwa ini tuan-tuan kita kena bezakan di antara fatwa yang digazetkan dengan fatwa yang mana semata-mata fatwa maksudnya fatwa ni ikhbar mengkhabarkan tentang hukum Allah itu pun dipanggil fatwa juga. Kalau saya bercerita tentang hukum hakam, secara umumnya saya memberikan fatwa maksudnya. Tetapi kalau dalam uh, dari sudut uh, pengurusan, dia ada satu lagi fatwa yang digezetkan. Sebab itu ada fatwa-fatwa yang apabila digezetkan, seseorang itu boleh dikenakan, dikenakan tangkapan, boleh dikenakan hukuman. Sebagai contoh, kalau di Selangor, telah difatwakan sebagai contoh, uh, aliran syiah itu adalah aliran yang menyimpang dan sesat. Jadi siapa-siapa yang masuk ataupun yang tergolong dalam kumpulan tersebut, maka dia boleh dikenakan tindakan. Maksudnya fatwa itu telah digazet. Digazetkan. Kalau saya sebut je, saya sebut sajalah. Maksudnya saya mengkhabarkan tentang hukum tersebut. Jadi yang yang bersifat mengikat dengan undang-undang adalah fatwa yang yang digazetkan. Sebab tu kadang-kadang bila ada setengah-setengah negeri bila dia fatwa kan, kadang-kadang ada orang yang menyelisihi fatwa tersebut dalam amalan dia. Dia tak kena tangkap. Sebab fatwa tersebut tidak di digezetkan. Tetapi kalau ianya digezetkan, macam kita maksudnya dah ada enactment lah. Masuk dalam enactment. Ha, gitu. Itu maksud dia. So, iaitu itu akan memberikan kesan dari sudut undang-undang. Baik. Itu sedikit lah tuan-tuan. Jadi, itu adalah lajnah da'imah. Maksudnya, dia adalah badan autoriti yang mengeluarkan fatwa di di Arab Saudi. Dan saya sambung. Al-Imam Nawawi rahimahullah dia mengatakan inilah pendapat yang benar yang ditetapkan oleh hadis-hadis yang sahih. Maksudnya pendapat yang mana? Yang mengatakan Nabi akan duduk istirahat sebelum bangkit untuk naik pada rakaat yang kedua dan juga rakaat yang ke rakaat yang keempat. Baik.